Halo semua, selamat pagi. Oke, jadi hari ini coba akan ajar untuk membina alat musik kastanet dengan bahan semula jadi ataupun bahan kitab semula. Membuat alat perkusi. Jadi, objektif kita pada hari ini ialah untuk memainkan alat perkusi. Namun demikian, kita perlulah membuat alat perkusi daripada bahan semula jadi terlebih dahulu. So, alat perkusi yang kita akan buat pada hari ini ialah kastanet. Okay, ini ialah contoh colok irama bagi kastanet. Okay, dan mari kita lihat cara untuk membina sebuah kastanet daripada barang semula jadi. Jadi, bahan-bahan yang kita perlukan ialah dua penutup botol. Karena penutup botol saja, gam, penggajah ataupun gam buku boleh. Itu kotak. Jadi ini bekas daripada kotak yang cikgu simpan untuk mas cikgu dah habis. Jadi kita boleh gunakan ini. Okay, jadi cara-caranya mudah saja. Kita perlu ambil sejepis daripada kotak tersebut seperti ini dan kita perlu potong mengikut size penutup botol ini. Seperti ini kan? Ini cikgu potong setengah saja. Dia macam ini. Okey, selepas siap. Okey, penutup botol ini kita letak macam begini. Kita gam. Okey, mari kita gamnya. Setelah kamu gam kedua-dua bahagian, sudah dia. Jadi kita lipat saja. Okey, jadilah dia alat permainan musik. Latihan kamu pada hari ini ialah untuk mengambil gambar alat perkusi kastanet yang telah kamu bina. Oke, itu saja kelas cikgu pada hari ini. Sekian, terima kasih.